Assalamualaikum dan salam sejahtera kembali pada sebuah lagi video daripada kami di MWC Barcelona. Di mana bersama kami hanya ada telefon pintar terbaru daripada HP yang dinamakan HP Slate 6 Voice Tab. Seperti semua sedia maklum, ia merupakan phablet daripada pihak HP yang mana membawakan skrin bersaiz 6 inci dan kamera belakang 5 megapiksel dan juga kamera hadapan 2 megapiksel. Seperti semua sedia lihat, ia juga membawakan 2 speaker pada bahagian hadapan peranti. Dari segi penggunaan Android pula, ia tidak membawakan perubahan yang begitu besar dengan reka bentuk asas Android, di mana pihak HP dilihat hanya menambah beberapa aplikasi daripada mereka, iaitu HP ePrint dan juga file manager mereka. Buat masa ini, peranti ini masih disasarkan kepada beberapa negara membangun seperti di India dan sebagainya. Ia tidak diketahui lagi sama ada ia akan masuk ke pasaran Malaysia ataupun tidak. HP Slate 6 Voice Tab ini ditawarkan dalam beberapa warna termasuk warna ungu, pink dan hijau. Jadi itu adalah pandang pertama secara ringkas daripada kami untuk HP Slate 6 Voice Tab.